Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu Ala rasulillah Wa ala alihi wa sahabihi ajma'in Rabi sadri Wa yassili amri Wa lukudatam Lisan yafqahu kauli Kita masih lagi masuk dalam bab Dengki, iri hati Dan seumpamanya lah Dan kita masuk hampir kepada bab Penyembuhan Tetapi ada sedikit Ha, dia dah masuk pengubatan Dan ada sikit kita sentuh Ciri-ciri dengki itu lagi Masuk sambung perenggan ketiga Muka surat 99 Dan ketahui olehmu bahawasanya penyakit hati seperti dengki tiada ada ubatnya Dengki ni Dia duduk dekat roh Dia bukan duduk dekat jasad Pasal tu dia tak ada ubat jadi ubatnya ruh juga Yang ini sesuatu yang gaib Dan fizikal kena ada bertindak sikit ha, Dia penyakit ruh Dia pergi scan doktor tak jumpa dengki kat mana ini susah Kalau kita tengok hati Hati itu ada liver Dia proses darah dia tapis filter macam tu Bukan dia nampak apa-apa pun kecil Berhati ayam tu Fungsi dia untuk organ lah di mana ni susah nak hilang ni pasal dia melekat kat roh sama lah akal kita berfikir ni dia bukan buh kat otak tu pasal otak tu otak tu otak, tu otak je takkan semua memori kasih sayang sedih buk kat situ mana mana ada benda kat situ dia benda tu unik manusia ni siapa tak percaya adanya roh adanya Tuhan memang memang pelik lah Pasal pada diri sendiri itu pun tak terungkai Nah, ha. Bila orang tanya kita Saya pernah ditanya Mana Tuhan Saya cakap kau pernah rasa marah Pernah marah kau kat mana eh? Yang dalam badan pun kau tak boleh tunjuk Kau tak boleh tunjuk ke aku Kalau tak ada Maka tidak boleh dibuktikan. Apakah tak boleh dibukti Maka benda tu tak ada Buktikan kat aku Kau marah kau sedih Buktikan kat mana dia ada duduk dalam badan Tapi kau tak boleh tunjuk kat mana Allah takkan tak wujud Kalau perasaan marah itu pun wujud ha, Yang mencipta kemarahan tu Ruh tu Jadi dia tak ada ubat Melainkan dengan campur ilmu Dan amal Knowledge Amal Siapa yang menempuh satu jalan Menuntut imam Tarikan masalah kotorikan siapa yang menempuh satu jalan menuntut ilmu maka Allah mudahkan buka karuan jalan dia untuk masuk syurga you nak tahu apa-apa you kena ada knowledge dan rupanya Al-Quran dan hadis Nabi tak lupa tinggalkan membantu umat dalam masalah jiwa pasal masalah ni masalah ni wujud kat syurga dulu dah masa Nabi Adam dengan Iblis bukan benda baru ni jadi Tuhan turunkan Nabi Berserta Quran Ada penawarnya untuk benda ni Pasal kita tak boleh handle Kita tak boleh handle Memang kita tak boleh handle Melainkan kena ada knowledge Knowledge tu apa? Ilmu yang Allah Ta'ala dengan Nabi Supply lah Pasal kita dia, dia yang cipta Dia hantar Rasul untuk tolong guide lah itu Tak ada cara Kalau kita nak cakap ni perangai aku daripada dulu kau kena ubahlah pasal Tuhan letak Muhammad yang kau kena ikut pasal Nabi Muhammad bukan diikuti solat dengan wuduk dia je diikuti dia sebagai suami sebagai bapa, sebagai pemimpin dan sebagai manusia yang ada perasaan juga ha, jadi macam mana Nabi Muhammad ajar macam tu kita belajar seperti majun kata dia majun ni apa? Majun kuat salah sah makjun ni macam jul, ubat lah. himpunan daripada ilmu Lalu dia campur Dia jadi satu benda fizikal ha, ni, Ilmu dan perbuatan Dia jadi satu ubat Kalau ilmu je tak jadi ubat juga Tak buat Nah, eh? Maka ada pun ilmu Maka bahawa mengetahui dia Akan bahawasanya dengkinya itu Memberi mudarat akan dirinya sendiri Dari segi, -segi knowledge Dia kena tahu kalau dengki ni Buruk dia datang kat diri dia balik Dia tak menjejaskan orang yang dia dengki Niat dia dengki Nak bagi orang tu seksa Tapi yang terseksa Orang yang mendengki bukan orang yang kena dengki Ingat dalam kepala Aku dengki kat dia ni Pasal dia ada benda ni Dia sakit ke tak? Yang sakit tu awak balik tak terjejas orang yang kita dengki maka yang mendengki yang Terjejas kena tahu tu Ni ubat dia Kalau aku dengki aku yang sakit Dia tak jadi apa-apa Dia tak jadi apa-apa Itu -apa. ha, ilmu knowledge pertama Tak memberi mudarat Kepada orang yang kita dengki Bahkan memberi manfaat akan dia Bagi pula manfaat Apa dia nanti kita cerita Pahala Pahala Bahkan memberi manfaat ia akan dia Adapun bahawasanya dengki itu memberi mudarat akan orang yang dengki. Dia akan bagi kita sendiri yang pendengki ni mudarat maka kerana membatalkan ia akan pahala kebajikannya. Dulu kita dah bincang hadis tu. Dengki kat orang Tuhan potong pahala. Dah tak pasal-pasal. Jiran sebelah keluar satu alza baru. Kita simpan duit tak keluar-keluar. Keluar tayar baru je. Dengki ya? Mulalah lah dia ni mesti ada makan rasuah ke apa Ngengok-ngengok lah Beli barang boleh anak dia tak bagi makan Dia kemut duit dia tak ada Apa ni? <laughs> Siang Yang terseksa engkau Dia tetap pakai kereta tu Dan kembali balik Yang dipotong pahala engkau Dan kau bagi pula pahala tu kat dia Ush Tahu benda ni kita akan stop dengki tu tapi senang ke tuan-tuan? Nihi -tuan? huh. memang terrible Cakap boleh lah Ustaz yang duduk depan ni Tak boleh oh. Melainkan kita kena buat pelan-pelan Nanti ujung saya, saya tutup lah Macam mana nak bagi tahu masalah betul dengki Dengki ni dia bawa sampai sihir Dia bawa sampai jatuh rumah tangga Dia macam-macam Dia bukan takat duduk kat dalam hati ya. Dia bertindak dengan fizikal kita dah tak mau cakap dengan dia Kita dah mula Anak dia tanya kawan dengan anak kita Dia melek ni Benda tu asalnya Dia tak patut ada pun Dia tak patut ada Dia terganggu dengan kadar dan kadar Engkau tak yakin bahawa Allah Ta'ala Yang mentakdirkan dia mendapat benda tu Jadi kedengkian kau Sampai kepada salahkan takdir Tuhan Itu masalah Yang bagi dia tu siapa? Allah Maka kau tak setuju atas takdir Allah Ta'ala kepada dia. Kau tak bersetuju atas pemberi takdir. Oh, dia pergi kalau nak main tasawuf, dia pergi situ. Sebab tu jiwa ni nak lembut, dia kena fikir sampai peringkat tertinggi. Bila kita duduk gaduh, sebab tu Tuhan marah. Tuhan potong pahala kita pasal yang bagi ni aku. Kau bukan marah dia, kau marah aku. Bila kau marah aku, aku potong pahala kau. Ha, itu pasal, syirik antaranya ada riak nama eh riak kalau kita mengaji tauhid riak termasuk dalam syirik bila masa aku sembah patung kerana riak tak patut wujud dalam diri kerana yang patut dipuji dan bangga hanya Allah Taala apa yang anda ada anda kena kembalikan kepada Tuhan kalau riak maknanya kau cakap engkau buat sebab itu dia tu syirik kecil Pasal kau nafikan kau ambil hak Tuhan nama eh syirik adalah apa ni syirik uh, riya adalah syirik kecil. Syirik kecil dosa dia bawah syirik besar. Lepas tu bau bunuh orang tak semayang semua. Dia tetap nama dia syirik. Tak keluarkan orang daripada Islam tapi dosa terpaling besar sekali. Selepas syirik yang kafir itulah. Pasal aku ambil hak Tuhan. Katalah aku riak aku berjaya aku ni nyok. Aku pandai Aku mengaji tinggi Aku jadi pandai Eh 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 kau balik kembalikan Alhamdulillah segala puji bagi Allah Ta'ala Bukan kat engkau ha, Jadi bila riak tu kau ambil pat Tuhan Tu tu yang jadi syirik tu Patutnya Tuhan yang Allah yang kau besarkan Tetapi kau besarkan diri kau Sila-sila kata-kata lagi Tak ada Kalau aku duduk semayang kat sini ikut engkau Aku pun tak jadi apa Sekarang aku buat bisnes apa semua aku naik Kata-kata macam ni lah Nah ini bahaya Sebab tu dengki ni Pasal kita iri akan kadak dan kadar Yang orang tu dapat Jadi kita bukan dengki dengan dia sebenarnya hmm. nah, Itu yang problem tu Kita tak buati Seperti yang tersebut pada hadis yang pertama Tambahan lagi menyebabkan oleh dengki itu akan murka Allah Kan saya cakap akan orang yang dengki itu kerana murka ia akan kada kada Allah Taala dan kikir dia dengan nikmat Allah Taala yang meluaskan ia akan dia daripada pembendaharannya atas hambanya kita deng, kita marah Tuhan sebenarnya yang dengan kebesaran dia memberi nikmat pada hamba dia ikut suka dia jadi engkau macam tak puas hati pula dari sudut tasawuf dia tak pandang zahir dia pandang hakikat apa sebenarnya nah, sebenarnya sebab tu orang mengaji tasawuf ni dia dia terpelihara sikit daripada dia fikir uh, another 10 step daripada orang biasa fikir orang biasa fikir tak nak dengki eh dengki dosa lah tak baik lah nanti gaduh Macam tu je orang tasawuf dia fikir Uish, kalau aku dengki Tuhan mesti marah aku siapa dia yang bagi ha nampak lain pandang dia tu lain dia pandang advance lagi Yang orang tak terfikir Lepas tu dia elak benda tu Kadang bila pergi kenduri Dia tak nak pergi Pasal apa tak nak pergi kan Wajib orang dah jemput Tak maulah Dia ada joget lambak Joget lambak tu biarlah Kawan dia duduk sini Awak duduk makan balik lah Tak boleh lah nanti pasal aku duduk sini Aku ulama besar ni Kan jatuh hukum jadi boleh pula buat kugiran tu Nanti orang lain nak ambil tu jadi hukum Aku dah nampak ni apa ni Ni ulama' besar ni datang ke negeri Dia tak kisah pun makan lah Jadi jadi hukum lah Jadi dia tolak Dia tolak atas Yang orang tak pandang benda tu ha, Dia pergi lapis-lapis-lapis ni tu Susahlah nak dapat ni ha, Sebab tu dia, dia keluarkan kitab ni Nak cuba bagi orang Pergi tangkap benda yang lagi besar sikit lah ini besar sikit Allah Ta'ala bagi dia je tu Ataupun azab Allah Ta'ala kat dia Mana tahu Orang kapi kadang-kadang dia, dia dapat kan nikmat yang sama ha, Itu Itu Wallah Ta'ala alam tapi kita kembali balik tengok yang meluaskan dia akan dia daripada pemerintahan atas hambanya ini mudarat pada agamanya adapun mudarat dengan dengki itu pada dunianya Maka bahawasanya orang yang dengki itu sentiasa dia dalam duka cita yang berpanjangan. Dari sudut keduniaan, orang yang mendengki ni dia ni akan duduk dalam kesedihan yang panjang. Dia yang dia yang masalah. Dia yang masalah. Kita ni sama, ada orang dengki kat kita ni. Kita ada mendengki orang, mungkin orang pun ada duduk dengki dengan kita. Jadi kita, biar orang dengki dengan kita, kita tak boleh buat apa. Tapi yang kita dengki orang tolong kontrol. Pasal anda akan menderita sampai sudah. Wan kata pakai uniform macam ni. Kawan-kawan lain ada dah pakai uniform lain. Apa salah kerja dia pun? Orang lain mungkinlah ada nasib yang baik kan. Wan tak boleh dengki dengan kawan tu lah. Pasal dia ada mungkin lemah yang lain. You tak tahu dia mungkin tak dapat semangat jemaah sama mungkin dia banyak ada dosa lain dia buat disebabkan kerja dia tu dia mungkin tak mengaji agama banyak buku fikah dia tak tahu you mungkin sikit kurang sini tapi you lebih benda lain kalau boleh fikir macam ni selesai selesai yang susah nak fikir macam ni wanita saya cakap tu terang je kan? sebab tu iblis kata perempuan ni bukan iblis katalah konsep iblis perempuan ni kalau dia tak ada aku problem kalau perempuan tak ada Susah dia nak masuk senjata dia Pasal senjata dia wanita Nabi cakap keluar perempuan Tak lain misi setan duk ikut dia Pasal ni dia punya dia punya tool Dia kacau dalam banyak sudut lelaki Ni baru ajaran sesat Tak tahu kepala apa Tak tahu dalam kepala sesat ni Duk konvo peluk semua perempuan Lelaki pun bagi Cium tangan, cium tangan, cium tangan Peluk abu perempuan tu dalam video yang lain Dia cakap dia bukan Islam Menipu Senanglah cakap bukan Islam Orang tak boleh dakwa lah Lepas lah Cakap bukan Islam kan senang Aku bukan Islam Tapi kau buka Quran Ada banyak video dia Nanti saya kongsi lah ya. Tuan-tuan dah boleh share lah Bukan takkan terpengaruh juga Tapi pokok panggil dia pembeli juga Tahu pembeli Perempuan juga perempuan marah perempuan marah lelaki jahat sifat perempuan mana kali tapi lelaki tu jahat dengan kura-kura ke lelaki tu bermaksiat dengan kucing ke lelaki tu bermaksiat dengan wanita kau marah jugalah perempuan pasal lelaki tu takkan takkan berseronok dengan burung lelaki tu takkan berseronok dengan totis makhluk yang sekaum dengan kau dan yang paling banyak buat problem ialah kaum kau juga Sejarah Sejarah Perempuan marah lelaki Tak guna, tak guna, gatai Dia gatai dengan monyet ke? Dia kata dengan monyet ke? Kaum kau Kaum kau Jadi you have to marah lelaki Dan marah perempuan juga Marah perempuan Yang tergedik kat TikTok tu jantan ke? Ya, tetot, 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 goyang sana, goyang sini pun apa? Beruk lah. Oh, lelaki ke? TikTok banyak perempuan. IG banyak perempuan. Real banyak perempuan. Perempuan marah lelaki. Lelaki memang dia punya problem perempuan. Dia tak ada banyak problem. Ajaran sesat, hujung-hujung nak peluk perempuan lah selalu. Kuasa harta wanita tiga ni je lain tak dah nak kuasa pasal nak harta nak harta pasal nak kuasa pusing-pusing balik ujung perempuan tu jadi setan dia pening kalau perempuan tak ada jadi program kena bagi dia perempuan dia dicantik, cantik tak tak kisahlah program apa pun perempuan pula kalau tak ada lelaki dia pun tak best lah sama sama jadi mak-mak tolong marah anak perempuan Pasal orang lelaki buat jahat bukan dengan kucing Boleh jadi keluarga kita Nah, Kau tanpa lelaki tu Ada ribu lagi lelaki Kau tanpa anak kau sendiri Yang perempuan ni Nah, Jaga diri Kalau kita jaga diri kita Orang tak dekat lah kalau kita duk tertengih Ngingih-ngingih nging, macam tu Siapa Silih bergantilah manusia nak duk dengan kita Apa ni jahatlah lah raba saya Kau punya tiktok pun nak bagi orang raba Tangkap kawan tu Kau duk boleh bergedik macam tu Orang lain pula buat hal dengan kau Semua salah Kau tak pernah salah Kau tak pernah salah Ada selebriti Selebriti ni kan banyak skandal Lelaki lah kena belum Bodoh bangang, bodoh bang perempuan yang kacau dia tu tak tahu alien ke apa. Semua jadi baik. Semua jadi baik. Itu masalah. Dia ngendap perempuan. Yang dia ngendap tu bukan beruk. Dia tak ngendap pun. duduk duduk tu. Tergedik-gedik depan mata orang. Tak payah ngendap. Tak payah ngendap. Jadi, you nak salah, you salah semua. You nak salah, you salah semua. Ostat kalau kena tangkap dengan perempuan, Huh, oh, tujuh keturunan ustaz kena. Dengan aku aku kena sekali. Ustaz pun satu hal lah. Kau boleh kau tak boleh kontrol. Kau apa kerja kau ni? Tapi saya nak katalah nisbah ustaz buat jahat mungkin satu dalam seratus ribu lah mungkin. Daripada orang yang bukan ustaz nisbah dia lagi besar. Tapi pasal kau ada title. Sebab tu Nabi Adam dia bukan salah besar dia makan buah je. Ya. Dia turun dan keluar daripada syurga Dia bukan tak semayang Kesalahan kau besar Kau tak boleh macam orang awam Okey kita aku benda tu Tapi orang terik Herik Oh sekarang ustaz ni bahaya Kenapa aku cakap dengan aku ni Apa pandang aku satu macam Laki lah bukan perempuan Laki cakap kawan-kawan kat masjid kan Ustaz ni pun sekarang bahaya betul lah Ilah ilallah Kau tutul kita pun bengang juga dengan makhluk tu Datang siapa-siapa entah dia Scammer macam-macam lah. Tipu orang pergi haji Kadang-kadang ustaz juga dengan, <laughs> semua orang kena Saya cuma marah Satu side Marah dua side Orang, orang pepatah cakap Kalau tak tak ada angin pokok tak Goyang Kalau tepuk sebelah tangan takkan bunyi Aduh. You boleh marah pelaku salah Pelaku salah boleh jadi dua-dua Dan memang dua-dua Dua-dua Hukum dua-dua Marah dua-dua Okey cantik Satu Facebook pula dia buat grup Penghayatan wanita je Laki je salah Amboi Rating kau memang tinggi ya eh? Oh, baca lo je dia tulis semua kes Dia tak tahu ada kes bini dera lelaki banyak juga bini dera lelaki pernah dengar tengok macam tak pernah pernah, dengar je pasal 20 tahun sekali je keluar pada hari-hari ada kot oh tutup pasal tu tu perempuan buat perempuan skandal kau itu yang yang dikatakan apa tu yang dekat komedi kena tangkap tu kan berapa girlfriend boyfriend dia ada tujuh dia ada suami ada orang kata dia Wah, ajar kau eh. kalau kalau lelaki dia panggil buaya darat, perempuan. Tak cuba cakap lah. Tolonglah bagi gelaran. Ada tak ada? Tak ada. No. Perempuan tak salah. Ha. Dulu aku datang kat sini, aku puji perempuan banyak-banyak. Ingat tak? Hari ni perempuan nak kena. Minggu depan kurang lah Encik Rahmat memang tunggu ni Pasal dia asyik cakap Ustaz asyik balun lelaki <laughs> Yalah Bila you gelarkan buaya darat You kena gelarkan perempuan yang Apa nak bubuh ah? <S Saya Sus Mondowego> tak ada Buaya betina darat Tak sedap Apa Jadi buaya tu Buh kat lelaki ya? Perempuan dia tak ada gelar jahat Tak ada Apa tak ada. Pisau cukur lah. Pisau cukur tu bubuh orang lelaki punya muka juga. <guluh> ha, jadi tolong eh, kita cipta satu gelaran yang perempuan yang macam buaya ni. Apa? Fikir lah. Dalam kamus pun tak ada. Bukan ha? Akak-akak <guluh> <guluh> jangan marah. Kadang-kadang nak bodek je Rahmat ni dengan Khairi. Saya duk puji je lelaki apa, apa duk salahkan lelaki pun bisik dengan saya. Uh, siap minggu depan dia cakap kosong perempuan <laughs> Baik Balance kan lah Jadi bila kita tak kontrol wanita Benda tu jadi lagi Pasal pembuat juga adalah pelakunya wanita juga Itu saja You boleh hukum You boleh kritik lelaki tu setinggi gunung Perempuan jangan tinggal Pasal dia bukan buat macam saya cakap Dengan beruk Kenapa orang tu tak nak cerita sangat salah perempuan tu? Jadi, benda ni jadi lagi, jadi lagi, jadi lagi lah. Kalau kena tangkap rogol, laki salah. Kalau kena tangkap uh, hotel, laki salah. Cuba tengok eh, kes. Uh, kedai dangdut-dangdut. Dekat negara uh, dekat negara jiran kita, dia bila kenduri ni, dia ada perempuan berjoget tau. Orang lelaki pakai songkok ke Pakai apa pun duduk kat bawah Ketang ketung ketang ketung ketang ketung Ambil duit Boh kat dia punya Baju Lagi dia tergedik-gedik lah Macam-macam jantan kat bawah ni Mana ustaz tahu Tengoklah sikit Jangan tengok sikit tengok banyak Diorang ni Lepas tu kalau dia goyang Punggung tu tenyih kat muka Pak Haji tu Pak Haji tu pun macam ni Ambil semua duit Boh kat punggung kawan tu Berguni-guni duit dapat Betul tak Hassan? Betul Ah, Okey. Ah, ha. Hasan dah sambung. Kejap lagi bini dia datang. Ini biasa jadi. Bini dia datang bawa kayu, bawa macam-macam. Pukul perempuan tu ke pukul lelaki? Habis perempuan tu betul lah. Perempuan tu dah sebat duit lelaki kau satu punggung. Dia tenyih punggung dekat lelaki kau. Kau pergi pukul lelaki kau. Kau pukul sekali perempuan tu. Mana keadilan tu? Kat situ sendiri. Tarik laki. Tarik lelaki. Turun bawah laki lain naik Bini lain pula datang Perempuan tu tergedik-gedik sampai malam Ada usik Tak saya tanya betul tak Kenapa Malaikat ke perempuan ni Dia punca kalau dia tak ada Semua laki ni pun tak naik Tapi punca problem you tak solve kan Pasal perempuan Tak ada gelaran Aku geram lah Pasal banyak sangat ke Asyik kenal jantan dia Aku ok betul lah Tapi tak dengar je bunyi lelaki ni Perempuan ni Semua baik kan ni Baik Hari ni je tau Menangkan lelaki sikit Tomorrow lain cerita Pasal kadang-kadang Sup tak keluar Korang bukan boleh masak apa-apa Suka seronok je, seronok je, seronok je. Kejap lagi belakang, setakat teh tarik, apa barang. Hari itu je dia boleh buat. Hassan sembah lebih, dia pun balik awal. Kalau tak ada orang kita problem. So, tak tak apa. Kita nak tidur luar. Ha, tidur. Kau nak tidur luar apa? Hassan kau sorang. Sembang. Tidur luar, kau nak rumah apa sorang. Kau pergi kahwin cepat, bila? Bila? Jangan tak jemput eh. Ha, hujung tahun. Dia nak kahwin. Bagus. Mana berapa orang? Orang mana? Habis bocor rahsia. Pening. Cantik. Siaplah. Ha. Ni orang mana? Orang mana? Ha. Singapura. Besar Johor. Cantik. Pening eh? Kau siap lah kau Sikit-sikit silap lagi Mangkak mau keluar Dia Kerana bahawasanya seterunya Tiada sunyi daripada nikmat Kalau kau dengki kat orang Sentiasa ia dalam duka cita yang berpanjangan Kita yang duka cita Kerana yang yang kita dengki itu sentiasa dapat nikmat maka dengki itu akan terus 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 dan terus dan adapun bahawasanya dengki itu memberi manfaat ia akan seterunya yang dengki ia akan dia kita bagi manfaat kat dia dan tiada memberi mudarat kepada dia maka kerana bahawasanya nikmatnya tiada hilang ia dengan dengki itu tak kurang pun benda dia yang kita dengki tu tak ada kurang kalau kita dengki dia kurang okeylah juga dia macam tu makin bertambah bahkan digandakan akan kebajikannya ah ha, digandakan lagi kerana dipindahkan pahala kebajikan orang yang dengki itu kepadanya pendeknya orang yang dengki itu seperti mereka yang melempah seteru dengan batu hmm maka tiada kena seterunya dan kembali batu itu kepada matanya maka membutakan ia akan dia Seolah-olah kita baling batu, kena kat kita balik Dia tak ada apa-apa pun, macam baling dinding Dinding tak jadi apa, kita kena Pasal apa? Pasal kebajikan kita yang akan dipotong Pergi bubuh kan? Kalau kita kutuk orang, caci orang, kita dengki orang Kita akan kurang pahala, kita bagi kat dia Dahlah kita punya pahala tak berapa banyak Pergi bagi pula kat dia, dahlah nikmat dia sentiasa dapat Kereta dia pun makin besar dia sebenarnya dengki tak menjejaskan orang tu Dia jejaskan si pelaku dengki Dari dunia maupun akhirat Dunia kita resah saja tak habis-habis Tak selesai Akhirat esok pahala pun lebuh Adapun ubat yang dalam bentuk amalan Bangsa amal Maka iaitu bahawa mengetahui ia akan hukum dengki Apa hukum dengki? Dan akan perkataan dan perbuatan yang menyebabkan akan keduanya oleh dengki itu Apakah kata-kata dan perbuatan yang boleh dua-dua ha, ni dan menyebabkan dengki? Maka menyalahi ia akan keduanya. Kita kalau nak tahu hukum dengki ni, cara macam mana nak selesaikan, kita kena tahu apa wording, perkataan dan tingkah laku yang boleh wujud dengan dengki tu. Dan mengejakan ia akan lawan bagi keduanya, maka memuji ia akan mereka dengki akan dia. Dia cakap macam ni. Dengki ni kita kena duduk dalam hati, kita kena terbalikkan. Kalau kita geram kat dia, kita kena puji dia macam tu. Dengki lawan dia puji. Maka macam mana aku dengki ni tapi aku nak puji? Ha, dari segi perbuatan ni kena buat macam tu. Jadi macam mana? Ya Allah, Engkau maha besar. Kembali kat Tuhan lah yang rezeki kau kurnia kat dia bagus macam ni Ya Allah aa, bagilah aku juga macam ni ha, puji dia bila kita puji dia otomatik situasi tu berubah ha. kita bukan dengki ni pada material tu kita berdengki orang tu tu yang masalah dia iri tu bukan pada barang dia iri tu pada orang tu tu yang Tuhan tak bagi pasal dia yang jaga orang dia yang bagi rezeki macam mana kau boleh marah dia? Ha, ini kita punya masalah. Jadi tukar, dia iri pergi puji. Jangan puji daripada depan tu. Hati ya. Ui, lepas tu puji kat anak dia. Baguslah. Dia dapat kereta besar sebab dia belajar rajin dulu. Adik pun belajar rajin-rajin. Boleh beli mak kereta macam tu nampak? Pusing. Pusing. Syaitan dia tak boleh benda ni. Pasal dia dia ni dia punya key dia memang dengki. Itulah saya nak cepat habis. Pasal ujung saya boleh cerita. Kalau pukul 9 tak habis lagi, kita pergi mesok lah. Mesok. Ha. Baik, kita sengkering-kering kakak. Jangan kacau aku Ini nasib baik dia ustaz macam ni. Kalau saya dulu belajar Kalau terinterap macam ni memang kena kau-kau punya <tik> Dia buat pasal Tak adalah gurau Asal dia tak, tak selalu datang dia jadi macam tu <tik> Dah berapa minggu tak datang? Tiga Ini kurang lah dan menzahirkan dia akan suka cita dengan nikmatnya dan merendah diri ia baginya dan dengan demikian itu jadi oleh mereka yang dengki akan dia kawan baginya dan hilang daripadanya oleh dengki itu dan lepas ia daripada dosa dan siksa. Okey. Tukar je apa yang kita dengki kita tukar dia jadi positif. Itu dia caranya. Bahkan kadang-kadang kita kena share lagi. Ataupun jumpa raikan sama-sama. Bila dia jadi kawan, sifat tu dah jadi pahala balik dia tak jadi dosa dah. Dan kita pun tenang, orang tu pun tenang. Selesai masalah. Pasal tak ada sebab dengki ni sebenarnya. Okey, saya nak tanya. Orang dengki pasal apa? Orang dengki bukan pasal kecacatan tau. Pasal nikmat. Nampak eh? Fikir balik. Kita dengki orang pasal apa? Pasal nikmat dia. Nikmat dia Tuhan bagi. You tak boleh dengki. Ha, cuba je. Hassan, okey kau nak cakap sangat. Dengki Apa? Itu bukan dengki. Itu saing, itu itu kita iri dalam bentuk kita nak capai benda kita minggu tu pasal tak datang. Baru lepas ni dia sebelum ni dah cerita kalau kita dengki ni maknanya kita nak hilangkan nikmat orang tu. Yang dia ada tu kita kalau boleh tak ada itu dengki. Tapi kalau kita nak kita pun dapat yang sama dengan dia tak ada masalah. Bini orang kau tunggu kahwin kau bawa cerita Aku kalau orang tak kahwin lagi Cerita pasal rumah tangga ni Tak berapa aku nak dengar sangat lah Ulama dulu macam tu lah Imam Mazhab Orang tanya pelik-pelik Dia tukar, tunggu jadi kau jumpa aku Merepek sangat kadang tanya tu kan Dia, Tunggulah dulu Itu perempuan punya hadis Sama lah Iri Itu iri apa? Dia tengok orang ada barang dia nak hmm. Tapi dia ada dengki tak dengan orang tu Kau tak ada dengki tak ada masalah Itu Itu you tanggung sendiri Mana? Ya adik Hmm Ha, ah, ni bagus. Macam mana Han tak boleh capai level dia? Dia sekolah, tapi tak sekolah. Dia cakap macam mana orang tu ada nikmat, lepas tu orang tu poyo pula, dia bagi kita sakit hati. Kita tak boleh sakit hati nikmat dia, kita boleh bengang dengan poyo dia. Asing kan? Pasal nikmat dia Tuhan bagi, poyo tu pahangai. Jadi nak hadap poyo itu, belagak ini, ialah kita Satu tegur dia Kalau tak tegur dia Kita jauh daripada dia Belakang kita doa Dia suruh jadi orang baik Tapi kita ha, Pasal kita kena asing Kita bukan tak suka Pencil bok dia Kita tak suka perangai dia Bila ada pencil bok tu Pencil bok dia Tuhan bagi Mak ayah dia bagi Mak ayah dia tak ada dosa Dia salah pasal perangai dia Jadi you urus dengan perangai dia Macam mana Kalau tak boleh nak tegur Duduk dan diam Jangan duduk dekat dengan dia Kita pun tak ada masalah Dia pun tak ada masalah Belakang doa kat dia ya Allah kawan aku ni tolong bagi dia jadi lebih baik. Nanti malaikat Tuhan hantar satu malaikat duduk kat adik kau juga. Bila kita doa kat kawan kita yang dia pun tak tahu kita doa kat dia, Allah kirim satu malaikat doa special untuk kita benda yang sama. Ha, jangan doa kawan tu biar dia jatuh basikal, biar dia sengit kepada dia ya Allah. Tak bolehlah. Ah ha, dalam Islam dia tak boleh macam tu. Siapa nama Azim. Azim. Nama penuh? Balik tunggu ustaz ambil rm Kau tak payah. Ha? Aku nak habiskan benda ni, ni, tolong. Tolong eh. Tolong. Dah tak tahu mana. Mana? Mana? Telah berfirman Tuan-tuan yang dalam video ni Tahulah kat sini Dia bukan macam yang tuan-tuan gambarkan lah Saya Tengoklah tu bunyi si <tengoklah> Minta maaf lah Tempat ni dah macam kampung saya Empat kali tuan-tuan sebulan <tengoklah> Ceria eh, <tengoklah> Orang tengok tau Ayolah <tengoklah> perangai aku dah jadi pelik Lepas tu masjid-masjid tu -masjid tengok dalam ni Ustaz, sudah semalam ustaz punya kuliah ni cantik benar. Dia tiba-tiba tengok apa pelik pula ustaz ni. Tak apa panggil lah. Dok dok kutuk orang je. Ini tak boleh nak dedahkan ni. Haid <guluh> ni dia. Hmm, macam, macam lah Terkejut orang ni. Telah berfirman Allah Subhanahuwataala, auzubillahi minasyaitan. Bila kena dengar ayat Quran tengah-tengah macam ni, tak payah baca bismillah baca auzubillahi minasyaitan nirrojim. Terus baca ayat tu. Ada fa' billati auzubillahi minasyaitan nirrojim, antra fa' billati hiya ahsanu fa iza allazi bainaka wa bainahu ada wa waliyun hamim artinya tolaklahmu olehmu dengan perkara yang lebih elok maka tiba-tiba orang yang antara engkau ada dan ada perseteruan seolah-olah kawan yang hampir Dia cakap kat sini kalau kita dapat satu kejahatan kita tolak dia dengan kebaikan seolah kita nak berkawan dengan dia anda nak berkawan dengan dia ha? tolaklah dengan cara yang baik apabila berlaku demikian maka orang yang menaruh rasa musuh terhadap kita akan seolah-olah jadi kawan yang hampir bawah sebelas tu ada bawah kecil punya footnote dia panggil nota kaki yakni dengan memaafkan kesalahan itu atau dengan berbuat baik kepadanya Orang kalau buat salah dengan kita Kita balas dengan baik Dia memang problem Habis lah ya, cerita dia Dia duduk bising-bising-bising Buah kita hantar kat dia Habis dia Jatuh dia punya muka tak tahu buah mana Betul Itu pengajaran paling besar Bagi orang yang perangai macam ni Dia kutuk-kutuk-kutuk Saya pernah tuan-tuan Masa saya mula-mula tahu Umur muda jadi Bilal Orang tak suka Orang tua-tua dulu dia ada Tak tahulah Dia dia rasa Tak tahulah anak dia tak jadi macam tu ke apa ke Ada je tak kena Cara jalan aku salah Ini aku salah Aku duduk berdiri macam ni salah Aku bang pun jadi salah Kau pun tak tahu bang juga Tapi nak marah je orang indah, eh? Tak habiskan ni lah dulu Jadi kadang-kadang dia bising-bising ni Saya tahu Dia bising-bising Saya pergi jumpa dia lepas tu Dia tak boleh buat apa Dia jam Ji tadi Haji marah saya kan Saya minta maaf eh Nanti saya, saya nak buat macam mana Okey sekali om oh, tak ada apalah Kau lain kali kau janganlah Itu jelas Lepas tu dia dah jam Pasal nanti aku jumpa kau balik Ha. Kita bukan nak gaduh dengan dia Saya kalau orang nak gaduh dengan saya Saya cari dia Ji, dengar je ada masalah dengan saya Cakap kat belakang tu Orang cakap je saya ada masalah Apa cerita? Eh tak ada lah Wan Tak ada apalah sikit punya hal Eh, tiba-tiba dia jadi Nak masak capati pula Buat dalca pula apa? Pusing-pusing ni Dia boleh ngengong-ngengong Kalau kita pun ngengong-ngengong Dia tak settle lah Pergi jumpa Ji, tak maaf lah Saya kot ada buat salah Saya dengar ada semalam Saya ada problem sikit Dengar ada bising-bising aja Dia tak setuju apa ni Terus hilang Kek, ke -ke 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 -ke. Buat baik dengan dia Ajak dia pergi minum Habis lah Lepas tu dia nanti nak dengki pun Nak marah pun Dia pun fikir 3-4 kali Kalau dia datang jumpa aku Bawa sate lagi problem Aku dah cakap Tolong Aduh Biar ajan Eh nah, nah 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 Bagi dia ajan Pergi apa dosa sikit Aku tak kira lah Aku pula azan Yang ni lagu lain ni kan

لا اله الا الله Allah Akbar Allah La ilaha illallah La ilaha illallah Rabbana jidda wa tamatu wa salatuka Sayyidina Tafadhil Rabbana kum kum mahmudaz Dan ketahui olehmu bahwasanya tabiat manusia kasih ia akan mendapat nikmat kawannya Secara fitrah ni, manusia ni dia suka kawan dia dapat benda yang baik patutnya. Tiada kasih, dia akan mendapat nikmat seterunya. Dia tak akan suka orang musuh dia dapat nikmat. Dan benci dia akan yang menyusahkan kawannya. Dia akan benci orang yang susahkan kawannya. Dan dia tidak akan benci orang yang menyusahkan musuhnya. Jadi kalau orang tu kawan, kalau kita boleh jadi kawan, kalau tak boleh jadi kawan, maka duduk jauh-jauh Supaya kita tak berpanjangan dengki dia Iri ke apa Tapi selalunya dia dengki ni bukan pasal Salah Kalau salah ni dia panggil sakit hati Dengki ni selalunya dia berkaitan dengan nikmat orang ha, Kelebihan orang itu saja. Jadi kalau bergaduh pasal tek kucing ke apa ke Itu bukan dengki Itu aku hangin Itu lain ha, Dengki ni pasal orang tu ada lebih Dan lebih tu nikmat Allah Ta'ala rezeki itu saja. Jadi kita tukarlah dengki tu kepada benda yang positif supaya kita pun tak sakit hati. Sendiri yang rugi. Pahala kita pun tak buang, dia pun akan dapat benda yang lebih baik, kita pun doa baik-baik kita pun boleh dapat benda yang sama. Bukan kita berdengki, pahala kita kurang, dia makin bertambah nikmat, makin tambah pahala, siapa rugi? Kitalah yang rugi yang pendengki. Maka jika tiada kuasa engkau menyamakan antara kawan kau dan seteru engkau Pada kasih dan benci Kadang-kadang kita ni tak mampu jugalah nak tukarkan musuh jadi kawan Kawan jadi musuh Maka hendaklah melepaskan engkau akan diri engkau daripada dosa tinggi itu dengan dua perkara Dan tak boleh ni Susah sangat nak kontrol Tak tahu macam mana nak buang dengki ni punya perangai Buatlah ni Dua perkara ni Pertama, bahawa tiada engkau zahirkan akar dengki itu dengan lidah. Mulut jaga. Bila kita stop cakap dengan orang yang dengki itu, kita tak cakap dengan anak bini. Tutup tu dulu. Dengki ni tak boleh hilang ni, tapi aku jangan cakap dulu. Aku tahan-tahan dulu. Tahan cakap. Lidah dan dengan anggota. Dan jangan tunjukkan body movement tu tak suka. Nikmat orang tu Jangan tunjuklah gaya tak nak tegur dia ke apa ke Lidah jaga Perbuatan jaga Dan segala pekerjaan kau Yang bangsa ikhtiar Dan teruskanlah kerja kau dengan usaha kau Bahkan menyalahi engkau dengan lidah dan anggota engkau Akan yang tersebut daripadanya Seperti apa yang telah terdahulu Inilah makna sabda Nabi SAW Ada hadis yang panjang daripada Nabi SAW Yang bermaksud Bermula tiga perkara tiada sejahtera daripadanya oleh umat ini Tiga perkara ni tak selamat bagi umat aku Nabi cakap Tiga ni problem umat aku Tiga ni lah yang ganggu umat aku Tiga ni tak terselamat daripada umat aku Susah Tak terselamat Nabi cakap apa? Dengki Jahat sangka ni buruk sangka Dengki tadi nikmat orang Buruk sangka duk andai buruk orang dia dia dah dengki dia akan buruk sangka pula. Dia curilah, dia makan rasuah lah, tipu lah, ambil bank riba lah, semua kita nak goreng. Ha, dia dah pergi buruk sangka. Buruk sangka tak kata lagi, dia sangka di di sendiri je lah. Bercanding yang adakah tiada aku kabar akan kamu dengan tempat keluar daripadanya. Bercanding ni dia dia meramal pakai burung. Dulu Dia Nujum-nujum Dia macam Burung ni terbang ke sana Dia sial Burung ni terbang sini Okey dia macam tu lah Ramal-ramal lah Ni Nabi cakap Tiga perangai ni Tak terlepas Umat kita dia tak pakailah Burung dia pakailah Tok-tok bomoh tanya Macam mana scan aku Scan, scan Esok scan Apa scan? Scanner ke apa? Dia tak habis Ramal ni, meramal ni Eh? Bersembah sahabat Kabarkan olehmu wahai Rasulullah Bersabda beliau Daripada engkau menyangka Mana ni Bersabda beliau Nabi cakap apa Kat mana keluarnya tempat jahat ni Apabila engkau menyangka Engkau akan sangka yang jahat Maka jangan engkau tahkikkan jangan kau kerjakan akal yang dituntut bagi sangka itu. Nabi cakap macam mana? Kalau kita dah mula sangka jahat, jangan zahirkan, jangan jadikan benda tu. Dia takat sangkanya. Tapi jadi tu bila bila you bertindak dengan lidah dan anggota tubuh. Selalunya mulut dululah duk cakap. Itu titik mula dia nak kontrol dia dah ada dengki dia dah ada buruk sangka ni eh, eh, eh aku tak, tak mau cakap lagi blok dulu blok dulu dia pasal cakap tu dia yang menyebar-nyebar ni ok bahkan hendaklah diterhenti daripada memutuskan dengan sangka engkau itu dan daripada mengerjakan akan yang dituntutnya patutnya kena stop takat itu dan sangka buruk itu jangan sambung meleret lagi Elakkan, kalihkan daripada terus Dan apabila engkau dengki Tadi buruk sangka Buruk sangka ni sangka buruk Dengki sekarang ni nikmat orang Apabila engkau dengki Maka jangan engkau lampaui Ertinya jika mendapat engkau di hati engkau Akan sesuatu daripada dengki Maka jangan engkau kerjakan dengan dia Jangan macam tadi jugalah Cakap ataupun buat tindakan Dengki ni kadang-kadang kita pancitkan ke apa ke tak tahulah Fizikal maupun lidah kontrol dulu Jadi orang duduk pendam dia dengki ni Biar dulu duduk dalam, diri, duduk dalam diri dulu Jangan bagi keluar dulu ha, Nanti dalam diri Belajar balik tauhid jadi Allah yang memberi nikmat Kau tak boleh nak maki dia Kau maki Allah Ta'ala nanti Pasal nikmat Allah beri yang kontrol balik Tapi mula-mula jangan cakap Jangan buat apa-apa dulu Kalau dah rasa dengki dan apabila bercanding engkau ini tadi bercanding ni apa? Duk menunjum nujum Maka, bila kita dah uh, boleh, nak, kita dah rasa nak bercanding-canding, maka ikut balik eh? kepada tujuan engkau yang asal dan jangan engkau kembali seperti memperbuat adiakan dia oleh ahli jahiliah. Jangan kembali balik perangai orang jahil. Dulu-dulu nak pergi jumpa bomoh pula, nak nujum-nujum. Sial-sial ni. Dia tiga benda ni yang Nabi marah. Sangka buruk, dengki, sial. Sial ni nak buang badi semua tu termasuk lah. Badi termasuk. Tak ada sial ni. Takkan Allah cipta manusia jadi sial? Sempurna je. Tak ada masalah apa. Hari ada sial. Orang tak boleh kahwin hari ni lah. Tak boleh nikah hari ni lah. Ni lagi satu parpu betul. Nak sebut mangkak pun boleh. Mangkak tu apa? Tak ada orang tara sini. Nanti you bakal tahu Gap lah hmm, Itulah Itu bahasa-bahasa itulah Ni Dengki Iri Dengki Sangka buruk Dengan sial Sial aku Sial la sui aku tu tu Dia terkait juga dengan benda ni Pasal dia tak, tak Puati takdir Tuhan lah Ha, kalau aku ka, kalau kau nikah hari sekian ada ke percaya ni saya tak nak sebut je pasal saya rekod jangan kahwin hari sekian contoh hari Rabu nak nikah pergi hari Kamis ha, ni eh, kau syirik lah ni yang cipta hari tu Allah Ta'ala kau kutuk hari yang Tuhan cipta pula oh, habis lah eh. Sui nanti tak boleh Nak berubat orang Jangan hari ni Ya ilah Orang tu dah sakit Hospital buka 24 jam pun kalau hospital tutup hari Katalah contoh hari selasa Tak mati orang tu pergi jalan Sui lah tak boleh ubat orang hari ni Kalau dia sakit pandai pula Dia pergi klinik 24 jam Kalau bomoh nak dia nak berubat orang Tak boleh hari ni tak boleh Hantu tak boleh lari Kau yang tak guna ni <sistikas> Alamat-alamat namanya tiarah Tiarah ni daripada tatayur Tiarah ni membaca-baca ramalan-ramalan pada nombor hari, warna, angka dan apa saja benda dunia. Dia adalah syirik. Tenung nasib ke tengok bulan ni Sagittarius dia jadi macam ni tak semua tak boleh. Islam tak bagi langsung. Orang Arab dulu dia ada tembak anak panah, tengok anak panah tu pergi mana, sial tak sial, lepaskan burung, tengok burung terbang macam mana. Perangai itu tak boleh. Ha tu, dan dia nak tahu sial dia. Dia ada sial dengan nombor kata. Nombor ni sui, nombor ni tak boleh, nombor ni boleh buat mati. Mak Saleh ada nombor 13. 13 goals lah, Friday 13 lah kan. Contoh lah. Itu orang Islam tak boleh macam tu. Nombor jadi masalah pula. Nombor bertuah apa kau ni? Ya Allah. <laughs> Ah ha, lebih kurang tu lah. Ni aku kena sabar. <laughs> ahli jaliah Jangan kau kembali Seperti memperbuat Akan dia oleh ahli jaliah Jadi stop Rasa ada sway Rasa diri ni tak guna Rasa aku ni memang badi Aku ni memang ah, ha, Tak boleh Tak ada tak ada, tak ada. Buatlah dosa macam mana pun Omar dulu dosa lagi banyak Elok je jadi sahabat Nabi Tak ada masalah Khalid Al-Walid tu Kemudian masuk Islam dah lebih beberapa orang Islam dah Tak ada masalah Ada sui suainya Baru masuk penjara Keluar tak semayang nak mandi terjun kolam majik aku Ada Dia, dia duduk Dia duduk maghrib Dekat tepi kolam tertonguk macam lembaga satu hantu tak tahulah tapi dia orang lah saya keluar dapat hang kau duduk sini ni saya nak mandi air ni dah kenapa mandi ni ulah makcik saya suruh datang sini buang sial ni saya bawa keluar menjara ni lepas tu dia pun tak tahu nak mandi macam mana kan takkan nak terjun kolam tu Bawa lah baldi ke apa ke Satu hal saya pun tak setuju lah dengan mandi ni Pergilah mandi kat rumah Lepas tu dia pun tanya Ustaz baju ni Dengan seluar ni saya nak bakar ke apa Yang perangai tu bukan air kolah ni Dengan baju tu kau punya perangai yang kena ubah Bakarlah lah satu almari pun Kalau kau perangai tak senonoh Masuk ke dalam balik lah Yang kena ubah bukan baju Haduh pening Celup dah dalam kelorok pun kalau esok kau buat perangai, jadi setan lah Mandi kolah ni, mandilah sepuluh kolah pun. Blender dia sekali sekali dalam tu. Bubuh kelorok dengan minyak petrol. Dia tak hilang perangai tu pasal perangai bukan kat fizikal, dekat jiwa. Tapi dia dia ajar macam tu. Buang sial. Buang makcik dia dalam kolah tu pun tu. Sial apa macam tu. Yang pedajai setan tu pandai tak Bagi bagi uhara masjid Kolah masjid juga kena Saja setan tu pergi cari benda yang pening-pening macam ni Mandi je lah kat rumah pakai sabun detol Okay apa Baju tu basuh pakai lah balik Sayang dah keluar pun jaga Ingat tak masuk balik lah Kalau buat macam tu Mana Esok buat perangai kena lah balik Ya Tak tentu lagi Pasal sabun pun ada bunga juga Nah, orang dulu-dulu ni -dulu nak wangi dia bawa bunga Syirik tu bila dia Dia fikir bunga ni boleh buat kuasa gaib Kalau bunga tu nak bagi wangi Buah limau nak bagi wangi Shampoo kita pun ada limau Tak ada masalah Orang dulu dia tak boleh nak proses Jadi sabun Dia buah bunga betul-betul Mandi bunga saja tak ada masalah apa. Bagi bunga dengan ada upacara dengan mentera dengan jampi dengan nak bagi ada lebih-lebih tertentu dalam bentuk raib maka itu salah. Oh, nak, buang hari, bunga, sirik, nak buang bala. Ah ha, tak boleh lah. Pasal bala tu bukan boleh buang dengan bunga. Dosa kena taubat dan ubah perangai. Bunga tak boleh bagi apa-apa. Ha, bunga tak boleh bagi apa-apa. Macam mana budak ni boleh cerdik satu macam? Jauh tu dengan kau. Beri belajar dengan dia lah. Ha? Allah, satu tingkat. Kenal pak cik ni. Pi ajar dia. Tolong, tolong nak habis ni. Oh, lah, pukul 9. Postpone cerita. Habiskan ni je Bawa benci engkau daripada diri engkau akan kasih hilang nikmat Allah Ta'ala daripada sekalian hambanya Maka apabila menyertai oleh benci engkau Yang menyebabkan dia oleh agama Dengan suka engkau akan hilang nikmat yang Menyebabkan dia oleh tabiat nescaya tertolak daripada engkau oleh dosa suka engkau tu dan tiada diwajibkan baca jelas sampai habis dulu nanti saya simpulkanlah <tuh> tiada diwajibkan tangkau mengubah akan tabiat kerana tiada kuasa engkau atasnya pada kebanyakan kelakuan kerana bahawasanya tabiat itu tiada dapat mengenerasi akan dia melainkan mereka yang putus penilikannya daripada makhluk bahkan mengetahui dia dengan yakin akan bahawasanya yang empunya nikmat itu tiada sunyi daripada bahawa ia ada ia di sisi api neraka atau syurga Maka jika ada ia isi api neraka Maka tiada memberi manfaat akan dia oleh nikmat itu Dan jika ada ia isi syurga Maka tiada ada nisbah antara nikmatnya itu dengan nikmat syurga Bahkan melihat dia akan sekalian malu itu Hamba bagi Allah Ta'ala Dan Allah Ta'ala itu kekasihnya Maka kasih ia akan mereka itu Kerana mereka itu hamba bagi kekasihnya dan kekasih ia bahawa nyata bekas nikmat kekasihnya akan sekalian hambanya wallahu taala alam ha sudah pusing kat situ seorang pun tak tahu apa cerita dia <laughs> ha kita tak diwajibkan ubah semua perangai yang kita ada pasal tabiat ni satu benda yang datang kita tak mampu ubah kebiasaan habit perangai yang dah sebati dengan kita perlu kita ingat perangai ni dia takkan jadi melainkan dia tak terkait dengan makhluk lain selalunya sifat manusia ni dia bertindak dengan adanya orang lain kalau dia sorang-sorang dia tak jadi perangai makhluk mana Ha, dan kembali balik kita kena tahu bahawa makhluk ni semua di bawah teta perintah Allah Taala. Kalau kita dok sorang-sorang dengki tak wujud. Nikmat apa ni iri hati tak wujud, sangka buruk pun tak wujud. Maka wujudnya sifat bila adanya makhluk, nampak? Dan bila adanya makhluk, kita kena tahu bahawa makhluk ni sifat dia memang macam itulah. Perangai ada macam-macam. Yang menjaga makhluk hanya Allah Kita tak ada daya upaya Kita boleh jaga diri kita saja Kalau kita nak terkesan Dengan apa yang makhluk buat Maka itu bukan urusan kita Sepatutnya dia tak boleh jejaskan kita Dengan perangai dia Ini kena belajar dulu ha, Kita kena asing betul-betul Aku ada akaun aku Engkau, Kau buat perangai tak senonoh Aku tak boleh terkesan dengan kau ni Pasal tak berbaloi Aku ada Tuhan yang aku patut dengar Jadi manusia makhluk ni Yang mengacau kita ni Sepatutnya kita punya paksi Tiada lain La ilaha illallah kepada Allah Ta'ala Jadi wujud dengki pasal adanya makhluk Tak berbaloi tuan-tuan Pasal dia bukan pemberi nikmat Dia cuma Makhluk ada banyak lah You nak sakit hati dengan makhluk You tak settle lah Dan makhluk ada memang macam-macam ragam Dan tabiat yang memang tak boleh nak ubah Kalau dia buat salah dengan nikmat yang dia dapat Disebut dan tadi Maka kalau layak dia masuk neraka Dia yang tanggung Anda kena fikir Nikmat yang akan anda dapat Syurga yang satu pun tak boleh tanding Apa yang dekat bumi ni Tunggu je lah masa tu Apa sahaja nak Tak ada kenderaan yang lebih mahal Daripada apa yang dekat bumi Tak ada buah yang lebih sedap Daripada apa yang dekat syurga ni Bumi tak boleh lawan Sampai satu masa Kata dia tadi Mana? Dan jika ada ia isi syurga Maka tiada ada nisbah antara nikmatnya itu dengan nikmat syurga Bahkan melihat dia akan sekalian makhluk itu hamba bagi Allah Ta'ala Kalau kau fokus pada syurga engkau Matlamat engkau Kau tak terpandang nikmat yang ada kat orang ni besar sangat Biasa je Kadang-kadang nikmat boleh bawa dia masuk syurga Kadang-kadang boleh tenggelamkan dia dalam api Maka nikmat yang paling besar sekali nanti kita nak ambil Ni semua makhluk Kalau aku dapat syurga lebih daripada apa yang kita ada kat dunia ni pun kita dapat Ni nak cuci hati ya? Cuci hati ya? Dan Allah Ta'ala itu kekasihnya Maka kasih ia akan mereka itu Kerana mereka itu hamba bagi kekasihnya Dan kasih itu Rasa kasih itu adalah kesan yang nyata daripada nikmat Allah Kepada hamba-hambanya Sifat manusia Saya cakap dulu Kita kena pandang sesuatu dengan kasih sayang Itu masalah Dalam marah nak pandang orang sayang nak nak dalam pada nak tolong pandang sayang nak kedepankan rasa sayang itu sebab itu bila orang kutuk agama Islam kita nak pandang dengan marah ke kita nak pandang dengan kesian ke dengan kasih sayang simpati lain tau tindakan kita satu orang jahat dia mencuri kita punya buah kita boleh bertindak dengan maki kita boleh bertindak dengan pukul kita boleh bertindak dengan apa tau nasihat Ataupun kita boleh bagi dia pula Sampai dia jadi malu You boleh buat semua ni Tapi pandanglah dengan kasih Pasal kita nak Tuhan pandang kita dengan kasih saya Pasal kita buat ada dosa Bila kita tolong softkan problem itu Tuhan akan tolong softkan masalah kita dengan Tuhan lagi besar ha, Jadi kita punya marah ni yang tak boleh kontrol ni Kau dah masuk pagar rumah aku Tangan dia dia mangga Memang mangga kita lah bagi kayu pun boleh Pelepak satu biji Maki pun boleh Ataupun adik dah ambil eh? Abang bagi lagi tiga Lain kali jangan ambil eh? Kalau nak minta Dia rasa apa? Dia Dendam dia akan hilang Malu dia lebih Kalau kita pukul dia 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 tak dapat mempelam tu Kita pun Bengang Dia akan dendam tak guna betul lah Aku, aku berbirat belakang Tak settle tak problem Tak settle Dia tak dapat baik Kita tak dapat baik Dia pun tak dapat baik Tapi nak buat macam ni Itu Nabi je boleh buat Kita kena ikut Susah tu lah, tuan Malaikat ni Dah jumpa Nabi SAW Masa kena kat ta'if Nabi kena kau-kau punya Malaikat gunung datang Ya Rasulullah Kau sebut je apa Aku hempuk dia orang ni Satu kau Malaikat sebenarnya Tak ada sifat yang Nafsu tau Malaikat ni dia tidak ada perempuan, tidak laki, tidak makan, tidak minum, tidak tidur. Dia tidak ada emosi sepatutnya macam makhluk biasa. Tapi boleh marah juga. Muhammad yang manusia ni boleh kontrol situasi tu. Tak payah ya, Kalau kau hempuk dia pun, nampak? Mungkin daripada sulbi, cucu cicit dia akan masuk Islam. Hari ni dia pun tak terima. Mungkin anak cucu dia akan terima Islam. Betul pun. Hari ni pergi ta'if Boleh kata 100% Muslim Kalau dah kena hempuk Habis lah ya, cerita Tara kena macam tu Nabi boleh tukar benda tu Yang which malaikat pun Dia kalau cakap ok Baca kaum Nabi dulu Memang macam tu Memang malaikat akan datang jumpa Nabi di sekah apa semua nak. Itu pasal Nabi Nuh buat kapal. Semua dah prepare. Nabi-Nabi akan pindah dengan kaum dia. Dia bagi warning. Kau tak nak ikut aku Siap lah kau kan Tapi Muhammad bila nak buat macam tu Dia kontrol Muhammad very very Sebab itu dia termasuk carta Yang sabar sangat-sangat sabar Akhirnya Membuahkan hasil Membuahkan hasil Muslim Totally Muslim Bukan lama lepas tu pun Jadi yang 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 baling tu Nabi sakit Nabi dapat pahala Yang baling tu bukan dapat apa pun Cucu kau esok masuk Islam tak boleh you bawa kemarahan ni tak bagaimana. mana. Tapi susahlah nak buat tuan-tuan, tak tahu perangai kita ni makan santan lebih ke, makan cili api lebih ke, tak tahu dia temperature tu laju je. Ha ni kena training yang sangat susah. Lepas tu kesimpulan dia tadi benda ni kena letak nikmat orang Allah punya kuasa. Bila Allah nak bagi aku tak boleh maki nikmat ni Sebab dia datang daripada Tuhan Aku boleh baiki diri untuk dapat sama dengan dia Ataupun aku doakan dia baik Nanti malaikat doa aku aku pun dapat sama Tukar tu dulu Lepas tu kalau rasa nak dengki Nak cakap dengan bini ke suami Tahan daripada cakap Tahan daripada perbuatan kita Daripada nak bagi salam di sikit-sikit Kita pun salam dia betul-betul Kadang-kadang dengki buatkan kita tak nak salam dengan orang Tak nak jumpa orang Raya pun tak nak ziarah itu dah tindakan tu Tindakan dengki Bertindak macam tu pun jangan Cakap pun jangan Jadi dengki tu dia takat dalam Takwa kepada Allah Ta'ala Ya Allah dia dah mari ni Dia dah mari Aku tolonglah aku buang benda ni Habislah bab ni Nanti masuklah Kedekut dan sayang harta But, Ha, nak cakap ke nak tanya nak cakap Boleh ambil mikrofon ni Ha. Ha. Hmm. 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 Betul lah. Mak dia pesan apa? Jangan dengki. Bukan kita boleh bawa apa barang pun mati. Bawa kain kapan je. Rumah pun. Rumah sendirian tu pun kita tak bawa. Rumah kita pun tak bawa Dengan bini dengan anak kita pun kita tinggal Yang tinggal ikut kat kubur tu amal Semua keluarga balik Hartanya balik Semua yang kat dunia rah, Sahabat handai semua balik Yang tak balik tu Quran, puasa tu, tu Tuhan pun tanya balik tu yang tukang jawab Ini tu yang susah Iblis ni tuan-tuan Dulu dia bukan hal banyak pun dia hal dengki Yang dia buat jadi iblis Bukan dia tak semayang Iblis bukan tak semayang Bukan dia tak puasa Bukan dia tak beramal soleh Dia duduk syurga tuan-tuan Orang duduk syurga ni Bukan calang-calang orang Malaikat ada kat situ Nabi Adam ada kat situ Iblis ada kat situ Orang baik je boleh duduk dalam syurga Ahli ibadat Iblis duduk dalam syurga Dah belum Nabi Adam buat dia pun dia dah dia dah ada dah dia dah duduk dalam bumi ni Allah angkat dia muliakan dia pasal dia boleh settlekan pergaduhan di bumi lepas tu malaikat tanya Tuhan kenapa kau nak cipta makhluk nak rosakkan bumi pula aku nak buat khalifah kat bumi kenapa kau nak buat makhluk dia bagi perjahanan bumi ni pasal dulu jin tu buat habis bumi ni perangai dua kali lima lah. iblis boleh kontrol iblis naik atas tanggikan darjat dia nak buat lagi satu makhluk buka bumi Malaikat pun tanya Tuhan cakap dia lagi tahu Diamlah malaikat Tuhan cakap kau pergi tanya Adam Aku ajar Adam semua benda Adam ni sebenarnya dia tahu semua Tanya pasal ni, tanya nama ni, tanya nama Segala nama dah masuk dalam memori Sebab tu kita ni, kalau kita belajar Kita tahu macam-macam benda Itu benih ni berdatuk kita, memang Tuhan dah semai Yang malaikat pun tak tahu <tuh> Semua benda Iblis punya problem ni dia dengki je Ha ni dengki ni Dia dengki dia lain dia tak ada Dia iri Dia bukan tak semuanya dia bukan Jadi Tuhan marah dia Pasal dia dengki Takbur lah Aba was takbar wa kanam kafirin Dia iri je <coughs> Binasa hidup dia sampai kiamat Pi sujud ke Adam Tak mau Dia masa Adam buat pun dia dah tak berapa puas hati Sekali Tuhan suruh sujud pula Kalau buat mungkin tak campur dengan dia Dia mungkin okey lah Tak apalah buat makhluk pun Buat ayam ke buat pokok rambutan ni Buat Adam ni satu macam Lelah suruh dia sujud pula ha, Aku tak boleh ya. Buat satu hal suruh aku tu, Pasal nak malaikat pun cakap kami, kita, Cukup dah kami Seolah-olah kita dah sujud dengan kau Iblis pun aku bukan tinggal semayang Duduk dalam syurga Tuhan buat satu makhluk baru so dia dia tak boleh terima dia tak boleh terima itu pasal saya banyak kuliah saya cakap tuan-tuan dosa iblis dulu ni dia sikit dia sebenarnya kalau ikut hukum lah iri dengan satu makhluk bukan dengan Tuhan dia tak ada problem dengan Allah Ta'ala kalau suruh semayang dia sembah tapi problem umat Muhammad ni disuruh sembah Allah tak nak sembah iblis dia tak nak sujud ke dan dia tak ada masalah sembah Tuhan kalau letak iblis sebelah muka orang tak semayang Iblis cuik sikit je Aku dulu tak nak sembah Adam Matuk engkau kau tu tak Engkau Tuhan kau tak nak sembah Nak buah mana kau ni Ah ha, Tak terduduk kita Tapi besarnya masalah takbur dan dengki ni Tuhan hempuk dia juga Itu pasal iri ni besar Ya pasal dia dah duduk syurga Dia marah Tuhan depan-depan Dia bergaduh tu Dia tak puas hati tu dah dalam syurga kau tak betul-betul kau kufur nikmat memang Tuhan marahlah Dia disebabkan kesalahan tu dia iri dia tak nak sujud tapi ikut betul-betul lah tuan-tuan dia tak minum arak pun dia tak main judi pun dia tak main perempuan pun dia tak syirik pun dia sembah Allah Ta'ala dia tak nak sujud kat Adam je kita orang Islam semayang tak arak minum zina maki Tuhan Iblis tak pernah maki Tuhan Nak buh mana ni Disebabkan salah dia tak nak sujud pada Adam Tuhan buang dia Kita nak masuk balik syurga tu dengan Semayang pun tak macam mana ni Nabi Adam salah makan buah aja. Satu buah pasal dia Nabi Dia tak bolehlah buat salah macam orang biasa Dia Nabi Larangan Tuhan tu dia patutnya dia Dia Nabi lah dia bukan orang biasa Dah duduk di surga Tuhan marahlah Marahlah tu Turun dia kat bumi juga Dua-dua ni Tuhan turun Serentak Turun tu kau keluar kau orang Marahlah Tuhan Yang ni tukang hasut Yang ni tukang ikut Sebab tu kita ada sifat mengikut Pasal atuk kita boleh terikut nampak eh? Kita ni generasi Anak Adam yang kita pun boleh dibisik tau Peristiwa ni sejarah tuan-tuan Kita jangan rasa kita teror lah Sebab tu kadang-kadang orang cakap Dia boleh cekik jin Boh dalam botol aku Kadang-kadang nak Stalek je kepala kau ni Kau tak tahu sejarah betul lah Kau ingat ni ni apa Cerita Doraemon ke apa Ini sejarah belajar dulu Pertembungan ni 8 ayat dalam Quran Cerita pasal benda ni Tak puas tiblih dengan Adam Tarik Adam Dia dah kena halau Dia pergi reverse Sempat lagi dia ajak Adam Adam Ni saya gambarkan cerita lah uh, Dia cakap ni pokok kuldi Tak pokok kuldi tu pun orang pakai Sebenarnya Iblis bagi nama Dalam Quran cerita kuldi Tapi Iblis yang reka nama tu Tuhan cakap pohon kayu je Kuldi ni i, di, dia goreng lah Kau tahu Tuhan tak nak bagi kau dekat dengan pokok ni Pasal dia ni buat buah kekal ni Kalau Dia dua pandangan satu, bila kau telan kau jadi kekal Ataupun kalau kau telan Engkau kekal jadi manusia Ini tu. Dua Satu Pandangan kata kalau dia makan Dia kekal dalam syurga Satu lagi pandangan Buah ni Iblis kata macam ni lah contoh Kau tengok malaikat Malaikat makan tak? Kan malaikat tak makan Jadi apa yang dalam syurga ni untuk Untuk Adam lah Tapi kenapa buah ni Tuhan tak bagi kau makan Ini bukan makanan malaikat Pasal malaikat memang tak makan Jadi Tuhan sebenarnya nak buat kau kekal jadi malaikat Nanti kau tumbuh sayap Kau jadi macam Jibril tu Adam tak nak lah pasal dia nak jadi orang Orang boleh makan, ada isteri dia, ada hawa Dia tahu Malaikat tak kahwin Dia dalam syurga ni dia, Eh aku nak jadi manusia kalau kau je nak jadi manusia kau kena makanlah buah ni. Aku cuma nasihat. Pandai setan. Aku aku cakap tentang, terang, aku cuma pemberi nasihat nampak. Perangai dia dari dulu memang dia blaming je, dia tak buat. Dia tak berani buat lah Dia dia turun bagi direction je. Adam pun nak jadi manusia dia ada isteri. Kalau jadi malaikat kan dah lain pula kerjanya. Betul lah kot. Tuhan tak bagi aku makan ni lama-lama jadi benda lain pun tak boleh makan lama aku pun tukar mungkin naik sayap ke apa ke. Aku punya dia, dia fikir dok macam itulah Ni pandangan ulama lah. Jadi dia pun makan. Salah dia makan buah je tuan-tuan. Bukan makan khinzir ke apa, bukan minum arak. Tapi salah tu jadi besar lah pasal aku Nabi. Saya nak tanya lah Nabi Adam tak semayang ke? Mabuk ketum ma? ke? Makan tu eh, tu pun kena tipu dengan Iblis. Dua-dua tu hamarah. Iblis yang dulu baik duduk syurga pun kong -kong kena, tapi apa beza kita dengan atuk kita? Ha, ini kena belajar. Dua-dua turun ke bumi, beza iblis, dia tak taubat, beza Adam, dia terus taubat. Itu beza kita. Tolong jadi bangsa yang ikut atuk kita. Kita akan buat salah. Kita akan kena hasut dengan iblis. Kita pun kadang-kadang lemah, tapi kita tak lemah untuk taubat. Sebab itu bila kita sujud sahwi, iblis memang sampai sekarang nangis. Celaka aku. Anak Adam disuruh sujud, dia sujud aku tak nak. Dia tahu. Tapi dia punya dengki dan iri tu dia bawa sampai binasa dia sampai kiamat. Tolong jangan ada sifat itu pasal dia yang ajar sifat tu. Asal Nabi Adam. Nabi Adam tak pernah dengki pun dengan iblis. Tak ada sebab dia nak dengki dengan iblis pun. Dia dah ada dulu. Sebab itu kita dalam Quran tak dididik untuk mendengki iblis. Tetapi letak dia sebagai musuh. Nampak? ikutkan kelebihan dia, dia boleh raib dia boleh tukar rupa, dia boleh terbang macam-macam lah, tapi adakah Tuhan-Tuhan dengki dengan Iblis? tak ada kita tak pernah dengki dengan dia pun apalah Tuhan tak bagi aku jadi Iblis patutnya bagi aku nampak dia dia tak nampak kita patutnya bagi kita boleh terbang, nampak eh tapi kita tak ada pun benda tu pasal dia dah jadi dulu tapi problemnya dia yang dengki dengan kita tapi kita janganlah mewarisi sifat dia binasanya sampai tak masuk syurga terus ni takbur ni sampai sekarang dia tak nak taubat dan dia takkan taubat lah pasal dah termaktub dah wallahu taala lah ni telajak dah masa pasal nak habiskan bab dengki so dengki ni akan wujud cuma kita kena kontrol dia bukan boleh buang dengki kau pergi duduk dan tu sampah tu tak boleh dia akan ada bila ada tu nak buat apa? Ingat, Allah bagi dia. Kalau aku maki ni, aku maki ni mak Tuhan. Satu paling besar. Nombor dua, jangan cakap dengan bini, jangan cakap dengan siapa. I jealous ke apa ni? Diam, diam, diam. Dan jangan bertindak menunjukkan dengki kepada orang tu. Insya Allah lama-lama boleh kontrol sikit lah. Susah lah. Susah. Wallahu ta'ala alam Allah bin dikasyur ala antasafiru kawantu bilik bila tafiq wa'alaikum. পৰামৰ্শ লাগিব আৰু কাটো